jika ruang ini sebab Birdman akan kembali lagi. Phineas and Ferb Star Wars tayang pada 17 Ogos 11 pagi di Disney Channel. Anda dijemput ke perayaan diraja di Disney Channel. Baiklah saya. Empat buah episod berturut-turut Sophia the First bersama penampilan istimewa oleh Disney Princesses. Asing dan awak memanggil saya Sophia. Asing saya teruja sangat. Kemudian terjun ke dasar laut dan bersambung mati bersama Ariel dalam The Little Mermaid. Sertai keseronokannya by Royal Invitation Selasa depan dari 7.30 pagi di Disney Channel. Hai awak! Yang pelik! Jangan musnahkan apa-apa. Monsters vs. Aliens, Sabtu 9 pagi di Disney Channel. Greetings, I'm Zander. And I'm Zach. We're on the red carpet again. Jadi suka dan kelihatan tiada jalan keluar. Mana ayah saya? Apa yang awak buat pada dia? Kami akan bantu cari ayah awak. Betul ke? Ya! Ninja sangat kuat. Cole, Rocky dan Tom Thumb bangun beraksi. Ya! Dan tiada apa yang boleh menghalang mereka. Saya menampak awak. Ya! Three Ninjas Nakulam, Ayarab dan Aan 9 pagi di Disney Channel. Perfect kembali beraksi di Disney Channel.